Okey, hari ini merupakan mesyuarat Badan Perhubungan UMNO Negeri yang pertama selepas saya mengambil alih daripada Yang Amat Berhormat Tan Sri Mahyudin Yassin. Tadi saya juga telah buat sedikit rombakan pengurusan Badan Perhubungan Negeri, di mana berdari kita telah tukarkan kepada Datuk Johari Ghani, kerana Datuk Sri Azim dia beri laluan kepada orang baru untuk mengambil alih daripada beliau. Yang kedua, kita juga telah ubah daripada Datuk Syafi'i sebagai Ketua Penerangan kepada Datuk Mustafa bahagian seputih sebagai Ketua Penerangan. Kita juga telah buat pelantikan 5 jawatan kuasa. Urusan diperusi oleh Yang Mulia Datuk Haji Munci, dan juga kita juga tubuhkan satu jawatan kuasa khas berkenaan dengan pembangunan bangunan UMNO Negeri Wilayah Persekutuan yang juga akan diperusikan oleh Yang Mulia Datuk Haji Munci. Selain daripada itu, kita telah putuskan jawatan kuasa pilihan raya akan diperusikan oleh Datuk Syafi'i Abdullah sebagai pengurusi dia. Lepas tu jawatan kuasa remaja dan bandar belum lagi diputuskan, cyber dan elektronik belum lagi diputuskan, hanya jawatan kuasa agama dan pendidikan akan diperusikan oleh Datuk Ridwan Hamid. Lain tu masalah parti yang saya tak boleh dedahkan lah apa yang kita akan lakukan untuk menghadapi pilihan raya akan datang. Tapi Badan Perhubungan Negeri telah memutuskan supaya kaedah kita akan bergerak ialah untuk menghadapi pilihan raya yang akan datang. Okey? Saya difahamkan dalam mesyuarat sekarang ni kemungkinan ada masalah tak cukup volume untuk hadir mesyuarat, jangan rasa macam mana? Dia akan ikut perlembagaan. Kalau dia tak cukup quorum, kerusi mesyuarat akan beri waktu. Daripada makluman yang saya terima, tak guna lagi, tak ada yang cukup quorum. Yang kita takut tak cukup quorum yang ahli-ahli yang ramai lah, itu yang kita takut. Barangkali ahli yang 1,500 ini akan sedikit payah nak cari quorum. Tapi kalau yang biasa ni tidak masalah. Dia ikut perlembagaan di mana berusi persidangan akan tangguhkan mesyuarat selama 1.5 jam ke 1 jam. Lepas dia tangguhkan mesyuarat 1 jam atau 1.5 jam, dia sendiri akan putuskan dengan persetujuan jawatan kuasa daripada bahagian yang hadir bersama, adakah mesyuarat ini nak diteruskan atau tidak diteruskan. Kalau diteruskan, ada dua kaedah, adakah cawangan ini menjadi pemerhati atau cawangan ini sah sebagai satu cawangan yang telah bermesyuarat. Itu mengikut perlembagaan lah. Selalunya dia sah sebagai satu cawangan yang bermesyuarat. Kadang-kadang korang tak cukup satu orang, dua orang. Belum lagi. Kita pun tadi tak bincang MT. Tak bincang lah. Sorry. Sekali kita ada 2 MT. Termasuk saya 3 lah. Saya Setiausaha Agung, Datuk Raja MT. Tan Sri Zul MT. Barangkali kita kekalkan 2 orang ni dulu lah. Datuk Raja dengan Sultan ni. InsyaAllah. Datuk Raja dengan Tan Sri. Tan Sri saya tak tanya. Barangkali kita kekalkan 2 orang ni sebagai calon wilayah persekutuan.